Hi, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. 안녕하세요, 나자입니다. Welcome back to my channel. 네, 오늘은 제가 아랍어를 배우겠습니다. 네, 정말 너무 오랜만이죠? 아랍어를 배우는 거. 저는 사실 아랍어를 배우는 이유는 뭐 정말로 대화하기로 하는 게 아니고요. 그냥 쿠르안에 대해서 좀 조금 더 이해 하고 싶어서 네, 배우고 있습니다. 뭐 약간 그 좋은 아침 잘가 뭐 안녕히 가세요 막 이런 거 아니고요. 정말로 제가 배우는 단어들이 알코르안에서 나오는 단어입니다. 저도 많이 몰랐죠. 그래서 지금 배우려고 이 시리즈 시작하고 있습니다. 그런 생각이 많이 들었거든요. 네. 감사합니다. 시작해볼까요? 너무, 인트로가 너무 길어요. 네. 오늘 첫 번째 단어는 알이 맛이 니드. 있을 것 같아서 니드. 이렇게 갈라 알라디, the one. 알라디 is the one. So, 디샤컵 알라디니 사무 스피티 만 tapi dia adalah siapa, who in general. Okay, mungkin sekarang ni kan kita macam tak dapat kan, tapi macam yang Nota ni cakap, just tengok je dulu, memorize dulu. Okay, kesok kebukesemida. I to which au ataupun adalah or au kerigu am. And then dia ada if dengan either. If dengan either. Okay, if tu dia cakap apabila, tapi past tense. So bila awak dengar wa is qala, contohnya kan, wa tu dan, if tu apabila, tapi benda tu dah berlepas. Wa is qala, dan apabila dia berkata. Macam tu lah, qala kan kita dah belajar kat episode sebelum ni kan. Oh, sebenarnya interesting. Either ialah apabila, tapi benda ni tak jadi lagi. Okay, so sekarang ni Najah nak share yang Korean Quran translation. Okay, macam mana Korean punya sentence untuk translate ayat ni. Okay, jadi وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ. Okay, dan apabila dikatakan kepada mereka jangan lakukan kerosakan di bumi. So dalam Korea, 이 세상에서 해악을 퍼뜨리지 말라는 말씀이 있었을 때. Okay, lepas tu qalu innama nahnu muslihun. Ayat ni cakap, dan mereka kata mereka melakukan kebaikan. Alright, ayat dia kederen mereka tu 병화를 심는 사람들이라 말하더라. Ayat dia, so mereka berkata, mereka ni, oh, diorang kata diorang macam melakukan kebaikan. So sebenarnya sangat interesting. 다시 읽어보겠습니다. 이 세상에서 해악을 퍼뜨리지 말라는 말씀이 있었을 때 그들은 병화를 심는 사람들이라 말하더라. Okay, dia ada continuation, dia macam story tau. And then Najah sangat suka surah Al-Baqarah ni sebab ayat dia tu kan selalu macam mengingatkan Najah. Memang jutoraguyo. 그래서 여러분들도 뭐 궁금하시면은 같이 배웁시다. 정말 딱 그러기. So, alright, berkongsi Najah hari ini sampai sini sahaja. Thank you for watching this video. If you want more from me, you can subscribe to this channel. 감사합니다.